Nah, dia bawa kita lagi jauh larut. Ya? Antara lagu-lagu yang boleh contohnya. Ya Allah, engkau jadikanlah rumah tangga syurga sebelum syurga anak-anak cahaya mata istri-istri mengikut oh, Ini lagu berbentuk doa oh, Yang tu boleh Yang pasal yang tadi akhir-akhir tu tak boleh Jika majlis itu dihadiri orang-orang tertentu Yang mempunyai perhatian kepada ketenggelaman hati Dengan cinta kepada Allah Ta'ala Dan tidak ada golongan lain dalam majlis tersebut Maka bagi mereka tidak ada melaratnya syair itu Yang zahiriahnya menunjukkan kepada hubungan sesama makhluk kerana pendengarnya dapat menempatkan apa yang didengarnya menurut panggilan hatinya. Sebagaimana akan diterangkan nanti dalam kitab pendengaran. Ha, di contoh dia macam ni. Sekiranya dalam majlis tu, walaupun mereka ni berlagu. Tapi yang ada situ tu semua, ulama-ulama, orang-orang soleh, mereka ni tak terpengaruh pengaruh dengan lagu tu. Ha, yang tu dia boleh dengar. Lagu-lagu ha, tadi. Tu. Contoh dia, Syekh Abdul Khadir Jilani. Dia ni satu orang ulama besar. Dia latih anak-anak murid dia supaya jangan makan yang sedap-sedap. Makan pun sikit. Jaga perut. Bila kita makan banyak, kita banyak gejolak nafsu ni dia meningkat. Jadi jaga. Anak-anak murid dia suruh jaga. Jangan makan sedap-sedap. Tapi satu hari, Syekh Abdul Qadir Jinani dia makan ayam. Datanglah parents, mak bapak budak ni, dia tegur. Hai, Tuan Syekh, Tuan Syekh ajak anak-anak kami kena makan sedap sedap. Tapi Tuan Syekh sendiri makan ayam. Ni apa cerita ni? Jawab Syekh Abdul Qadir Jelani. Boleh. Anak kamu boleh makan ayam dengan syarat dia jadi macam aku. Haa ah, tu. Ha, jadi kalau orang-orang yang ulama-ulama ni. Tu kata ulama-ulama ni dia pakai kereta besar pun. Kereta besar tu tak masuk dalam hati dia. Dia bukan nak biar kereta besar. Tapi bila jumpa ulama ni kita tengok, weh, banyak yang kita ada tiga biji, kita semua mahal-mahal, orang hadiah. Ha, dia duk mengajar-mengajar tu orang hadiah. Dia kerja, dia mengajar, dia buka pondok. Tapi kereta, dengan kita mus, dengan pacuan, empat roda. Ustaz ambil dari mana ni? Orang hadiah kita. kata. Kalau tak pakai pun tak terpakai. Ha, sungguh pun dia pakai kereta yang mahal, tapi kereta mahal tu tak masuk dalam jenisnya. Jadi dia boleh pakai. Yang kita orang bawah ni yang kena jaga-jaga. Jangan -jaga, duk duduk situ nak pakai kereta mahal. Sebab apa? Nanti kebesaran kita tu masuk dalam hati kita. Ah, kebesaran makhluk masuk dalam hati kita. Keluarlah kebesaran Allah tu. Dia berganti. Jadi Syekh Abdul Qadir Jilani sampai peringkat dia dia orang hidang ayam dia boleh makan ayam dah. sebab apa dia dah lulus dah. dah lulus dah peringkat-peringkat dalam mujahadah dia tu. Tak masuk dalam hati dia pun. Dia makan ayam dengan makan benda-benda biasa pun dia rasa sama aja. Tak ada pula dia makan ayam sedapnya makan ni tak ada. Jadi anak murid macam kita, orang kita biasa makan tak sedap-sedap. Jangan-jangan sekali baru makan sedap. Tapi zaman sekarang makanan mewah. Kita nak kontrol makanan sedap pun susah. Boleh kata setiap hari lah kita makan sedap-sedap belakang. Dan kerana itulah Al-Junaid Junaid, Junaid Al-Baghdadi Satu orang wali Allah Berbicara kepada lebih kurang 10 orang sahaja Jika mereka sudah ramai Dia tidak berbicara dan tidaklah pernah sekali-kali yang menghadiri majlisnya sampai 20 orang Yang ni nak mengajar secara khusus Kita nak mengajar secara khusus Terutamanya ilmu tasawuf Ilmu hakikat, ilmu peringkat tinggi Dia tak boleh ramai-ramai Bila ramai-ramai tak jadi Junaid Al-Baghdadi ni Biasanya 10 orang je 10 orang ni dia ajar Bila nampak dah ramai, 2 lebih 20 orang Dia stop Tak cerita Cerita ramai-ramai tak jadi Ha, ilmu tinggi-tinggi ni dia kena cerita dalam kelompok yang kecil-kecil. Supaya senang untuk guru nak pantau anak murid ni. Kalau ada lima orang dia boleh tanya seorang-seorang. Ha, kamu faham tak? Kalau apa yang tak faham, okey tanya. Ha, dia jawab pula. Tapi kalau dah tiga puluh, empat puluh orang, dia pun malah nak tanya lah. Kan? kamu faham tak ni? Kira boleh lah nak. No. Kira faham lah. Boleh lah. Ha, dia cakap macam tu je. Dia pun malah nak tanya lah. Ha, sebab itu dalam usrah Ha, Dekwa usrah yang diasaskan oleh ikhwanul muslimin. melalui pengasasnya Imam Ash-Shahid Hassan Al-Bana. dalam usrah ni biasanya di mana orang? 7-8 orang. Dia tak buat ramai-ramai. Bila buat ramai-ramai walaupun nama dia usrah, dia sebenarnya pengajian. dalam usrah, orang dia tak ramai, masing-masing akan ambil bahagian. Yang tu baru betul. Dekwa baru betul usrah. Ha, sekarang ni dia buat ramai 30-40 orang dah kata usrah. Yang tu bukan. Yang tu pengajian. Walaupun dia sebut sebagai usrah. Okey. Sekarang nak masuk tentang Nabi Muhammad. <coughs> ini ni sebenarnya maulidur rasul. Kata Imam Al-Ghazali. Maka aku berpendapat bahawa aku akan meringkaskan pada kitab ini kepada menyebutkan adab kesopanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akhlak budi pekertinya yang dinukilkan daripadanya dengan isnad. Maksudnya dalam kitab Ihya ini Imam Al-Ghazali dia nak kumpul cerita tentang Nabi Muhammad tapi dia tak buat dari iji... Dia ambil daripada hadis-hadis yang memang ada sanad, memang ada jalan. A dengar daripada B, B dengar daripada C, C dengar daripada D, D dengar daripada Nabi Muhammad. Ha tu nama dia sanad jalannya. Hadis-hadis yang dia ambil ni memang ada sanad. Tapi dia tak cerita semua sanat tu Dia ringkaskan ha? Dia ringkaskan Jadi kita boleh pakai lah Cerita tentang Nabi Muhammad Yang Imam Al-Ghazali buat ni Maka aku susun dengan baik Dengan terkumpul fasal demi fasal Bab demi bab Dengan dibuang tidak disertakan sanatnya ha, Dibuang tu maksud dia Sanat ni dia tak masuk yang Ali ambil daripada Ahmad, Ahmad ambil daripada Ja'far, Ja'far ambil daripada Abu, Abu ambil daripada Muhammad Rasulullah. <coughs> yang tu dia tak lupa. Kalau tidak lagi tebal lah kitab Ihya. Yang... Dia kata Imam Al-Ghazali, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak merendahkan diri dan bermohon. Selalu meminta kepada Allah Ta'ala supaya menghias dirinya dengan kebagusan akhlak dan budi pekerti. Nabi Muhammad ni selalu dia berdoa. Minta Tuhan Percantik dia punya diri dia Sedangkan dia tu dah cantik dah luar dalam Budi pekerti tu memang cantik Yang paling cantik dah Tapi dia merendah diri dia, dia minta lagi Sama lah juga dia semayang Orang tanya kat dia, kenapa kamu teruk-teruk semayang ni Sedangkan kamu ni Dah ampun dah segala dosa Makhluk yang terbaik Dia kata, untuk dia bersyukur